Peletakan jawatan saya sebagai Naib Presiden Bersatu, Pengerusi Perikatan Nasional Parlimen Tangga Batu, Ketua Bersatu Bahagian Tangga Batu dan Ketua Bersatu Cawangan Cik berkuat kuasa serta-merta. Surat rasmi telah pun saya kemukakan kepada Yang Berhormat Tan Sri Dato' Haji Muhyiddin bin Mohd Yassin selaku Presiden Bersatu berkenaan dengan peletakan jawatan saya dan pemberhentian saya sebagai Ahli Bersatu.